Di Gua Musang, Kelantan pula, lebih 16,000 masyarakat orang asli di 118 kampung pedalaman di jajahan berkenaan menarik nafas lega dengan bantuan bakul makanan berkenaan. Masyarakat orang asli di Kelantan menganggap bantuan berkenaan sangat tepat kerana mereka terjejas ketika fasa satu pemilihan negara ketika ini. Mereka yang kebanyakannya tinggal jauh di kawasan pedalaman juga sukar untuk keluar ke bandar ketika pandemik COVID-19. Kebanyakannya kalau kat Kelantan ni, kebanyakannya yang duduk di pedalaman memang ketinggalan ke belakang sikit lah. Disebabkan pandemik ni sebenarnya banyak jugalah kesan dia kepada kami masyarakat orang asli. So dengan pengumuman semalam tu, bolehlah meringankan beban tu. Memang gembira lah. Apa tak gembira, peruntukan. Memang kita gembira. Sebelum ni susah ke nak beli makan apa? Memang susah. Ya, tak boleh. Sukar. Kerja pun tak ada? Kerja tak ada. Adalah separuh tu kerja. Macam ya, saya ni tak ada kerja. Tak ada kerja sendiri. Kerja nebah kebun. Tak boleh tertinggal satu kampung. Tak kira lah kampung saya, mana-mana kampung pun. Jadi minta-minta semua dapatlah hari ini. RM10 juta diperuntukkan khas kepada masyarakat orang asli bagi pelaksanaan bantuan bakul makanan berkenaan.